ate, home mabigi, manang iba na mabigi. Asa iba na mabigi, rok kung mati iba na mahugin ang marjadji. Mula marjadji ho ti iba na. Mula marjadji ho ti iba na. Boy, humasok. Bangi pecahkan, mula marjadji. Mula marjadji ho na mula sekol. Sebelum siya ho gantin. Bang, marjadji ba ho na ni pecah na na kan? Bang, marjadji ho na ni. Mana tubuh? Mungkin atau yang begitu cerita ni. Mulai merjaji mana kan pecah dek. Merjaji mah Johor merjaji. Merjaji mah. Asa ipa masuk sekolah tapi. Gunung foto ni. Orang tujuh atau jurang dua mana tu? Itu nama ruang lagi tu tunggu orang tujuh. Apa ni yang kat gua? Lupa sih. Agak lupa. Saru kau ikan dulu. Merdeka jinak merokok. Kalau nak sepat tu baju nak izinkan. Dari mata tempat kau terkamu nak sekolah. Kau pak lain. Ngadik nai manukku di mana? No, sepeli kau. Dokon, dokon jom saya dokon. Homa, aku magerti misal sekolah. Sekolah kamu mahuin nak? Kita nak soni tu, ibu tu sute, haming apa lu jauh ni mahu urusoh. Iru urusoh. Kalau lu dihamu masih sekolah nelayi. Tori tu. Tapi kursus maju. Asal. Ibu gimana mana tu dia? Ibu jule bi. Sumberde ibu itu kafe sih, apa kuat bi? Itu ku ibu turun madu sini sendiri budi. Ibu anak kami dengan halugun. Pangbrek na bilang aro. Dua baju penjas ni. Dua baju penjas ni surati.